Hello guys, hari ni kita akan buat history YouTube beta. So, macam ni lah kan. Ni aku punya slide-slide ni. Macam tu lah kan. So, okay. Dia kena download lah banyak sikit. So, kita pergi dekat ni. Dekat Google. Okay. Join YouTube beta tester. Okay. So, dekat beta test the YouTube app on Android. Lepas tu, bila ni, dekat sign in. Kalau kan. Okay, kita dah sign in. So, pergi dekat how to opt in. So, pergi dekat opt in page. Okay. So, pergi dekat Play Store. Dekat ni. YouTube. So, kita tengok. Okay dah. Dari YouTube kan. So, kita pergi dekat VPN India get free Indian IP. Okay. So, kita install. Tunggu. Install aku sekejap je ni. Tunggu dia. Okay, kita open. Lepas tu, kita pergilah dekat connect to Indian VPN. Apa? Sekejap, salah ni. Okay, dah. So, kita pilih back. So, kita pergi dekat YouTube. Allah Akbar. Tu dia. So, kita dah dapat dah create a short. Kita pergi kat next. Okay, next. Korang tulislah. Korang tulis apa-apa? Upload. Okay. Sekejap. Korang dah processing, so korang biar je, nanti dia akan keluar dekat kau punya tu lah. Nanti orang lain je boleh tengok, bukan korang. Okay, bye. Jangan lupa subscribe tau.